kasih tempe, bawang besar, halia, bawang putih, kentang, cili hijau, cili merah, sedikit cili padi. Okay. Tempe. Okay, ini kentang kita dah potong cube. Ini tempe kita dah potong cube. Okay, kuali. Panaskan kuali, kita masukkan kita goreng kentang. Apa tempe dulu. Kita dah garing, dah garing, tak angkat lah. Tak dah garing sangat. Okey, kita goreng ni pula apa kentang yang kita potong cube. Okay. Kita biarin dia ni. Okey, kita angkatlah. Ayam dah garing sangat. Kira-kira dia dah masak tu, kentang tu dah lembut. Okey lah. Okey, bahan-bahan yang kita dah potong tadi. Cili hijau, cili merah, cili padi sikit. Bawang besar, bawang putih. Ini tambahan dia ialah petai, suun, pucuk. Ini ialah halia. Okay. Kita panaskan kuali. Okay, kita panaskan kuali. Kita masuk bawang. Semua sekali kita masuk bawang putih, bawang besar, lada, dan kita masukkan sekali halia. Okay, kita kacau, kita panaskan kuali ni. Kuatkan api, kita kacau sampai layu. Okay, sampai layu. Layu tu kita masukkan bubuk ataupun sambal timun. Kita tak habis tu kita masukkan. Okay. Kelibu ataupun sambal-sambal kita yang tak habis tu, sambal timus ataupun kita masukkan dia. Ok, lepas tu kita masukkan suun. Iaitu tempe dengan kentang. Lepas tu kita masukkan santan. Ok, masukkan santan. Kita boleh tambah lagi ni santan pekat kalau kita nak. Okey, lepas tu kita tambah garam lah. Kalau kita masukkan garam kita cukup rasa.
Dah lebih lidih dah. Cukup rasa dah. Kalau tengok dah santan dah okey. Okey lah tu. Lebih tutup api. Sambal orang Jawa. Sambal orang Jawa.